873 pusat internet komoditi PIK di seluruh negara sedia melatih dan membimbing peniaga dan usahawan mikro. Peluang akan diberi kepada usahawan yang berhasrat beralih ke platform digital bagi mengembangkan perniagaan mereka. Justru setiap PIK akan diuruskan pengurus sepenuh masa yang boleh mengendalikan latihan berkaitan secara konvensional atau dalam talian. Dan berikut daripada itu, kita dah pilih 40 buah pusat internet komuniti dalam program pupuk, yakni untuk tahun ini kita harap kita boleh melatih 800,000 MSME. Ia mempunyai modul daripada pelbagai agensi berkaitan e-dagang yang boleh digunakan. Dato' Saifuddin berkata demikian pada sidang media secara maya selepas perasmian Bengkel Usahawan Pahang Program Pengupayaan Digital.